Jangan bagi putus. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Dan selamat pagi. So hari ni aku pun berada di luar kawasan lagi sebab ada mini event daripada Karau Zone lah. Okay, so hari ni aku dekat Lukut PD lah, Port Dickson lagi 9. So aku nak sarapan dulu. Dia nak start dah ni pukul 10 ni. By the way, siapa yang baru jumpa channel aku ni, jangan lupa tekan link subscribe kat atas ni guys. And mana yang dah subscribe tu, korang memang terbaik. Mantap guys. Okay guys, kita jumpa kejap lagi. Mantap. Okay guys, cuaca macam nak hujan lah guys. Nampak aku mendung lah tu. Kita ada mek, mek tengah makan. Kita ada Waksopi eh. So, siapa tak kenal Waksopi ni? Dia bukan kaki mancing lah kalau tak kenal. Nampak dia orang tengah prepare tu lah. Dah ada ucuk. Dapat. Tak ada jad lah. Jad organizer Karau Zone. Kita tengah prepare. Ni Kimi eh. Korang boleh follow Karau Zone Fishing Channel. Bukan Kimi Fishing Channel. Nah, ni lelaki tu. Lelaki tu kalau nak beli pun boleh. Ramai guys. Udang free guys hari ni. Udang free guys hari ni. Tengok baju Lukut Fishing Point tu mantap guys. Cuaca nak hujan guys. Kalau cuaca macam ni tak hujan cantik, tak panas. Nak start dah. 3 dah sampai dasar. Depan-depan je lah. Bismillahirrahmanirrahim. Buat tarik ikan dari sana. Saya parking depan. Oh ramai. Ya. Santai-santai guys. Oh angin. Ambil kau. Kuatnya angin. Ambil tahu wik. Ikan sakit lah. Boleh angkat. Ha? Malu lah dirakam lah. Apa nak malu? Strike badan sisa mau dapat. Strike mulut okey. Bagi dia penat lah. Ah? Ha? Naik ke tepi. Tak lekat ni nanti. Kena badan. Kau yang main-main tu. Tak ada ni. Sini. Orang pertama. Jangan. Jangan rakam malu. Yeah, boy.
Perempuan kan? Itu udah pakai ikan lah. Aduh, naik lah macam ni. Makan. Double strike, double strike. Jadi ikan lah. Kaci. Tengok, tengok ni ikan apa pula? Merah. Merah kan ni? Hati-hati bang, jangan jatuh. Huh, cantik lah merah dia. Huh. Bimbing kau nak pergi mana yuk? Ha? Bawa. Tak kena. Bimbing kau nak pergi mana yuk? Tawak. Dia SP. Ni nak gari ke tak nak ni? Ha. Tak payah lama. Tu, makan. Jauh sikit lah. Ha, pergi kanan. Ha. Bawa kanan. Tuk, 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 tuk. Makan. Ha. Yeay. Merah ni. Shush, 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 shush. Merah ke? Jaga jaga. Ush. Kerapu lah. Bintik sana sana tu. Landing kat sana. Bintik oh. Tu kat situ. Bintik lah rupanya. Patutlah. Ha. Patut ada ikan jentik tadi. Bintik guys. Bagi lama sikit dah. Ah. Iyalah. Yes. Woo. Oi oi oi, bahaya sini sini sini. Kanan. Ha. Bang kaki dia makan. Genahak ni, genahak ni. Dia pasti ikan cepat mati. Genahak. Lompat-lompat. Yeah. Seret dah. Seret dah. Seret kan, Cak? Ah. Makan, makan. Ah, kiri, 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 kiri. Oh, alah. Putus. Pasal malam. Naya lah boleh putus. Baiklah Daus. Tiger ni, tiger, tiger. Tiger. Jangan kena pasir tau. Pipe jaga. Bintik. Baik ya Daus eh. Jangan bagi putus. Bawah. Dah. Lepas tali bang. Mak. Oh.
Alhamdulillah. Macam ni ke? Tak eh? Lepas dah? Okay. Alhamdulillah. Oh, telan lah. So guys, huh. Alhamdulillah. Pantai. Cina. Lampu ini buang. Lampu ini buang rata. Oi, kerapu ikut. Oh, makan tu tengah. Ha, mantaplah. Ti ti. Fu baiklah. Hei, cic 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 cic. Hu, tahu-tahu ada eh. Fu, bang nak sign bang boleh bang? Ha? Pandai mancing lah bang. Baiklah pis. Sampah. Api baru sini. Sini ya. Kau sini. Gulung laju. Ah dah. Okey pis. Kanan. Pandailah. Ah. Pandai ya. Gorgona. Nak tangguk eh? Makan ke? Makan. Baiklah, matan. Alamak. Dah. Tengok rotnya. Ui. Sini. Ha. Betul lah. Jangan kena pasir. Nak tangguk ke? Apa ni? Saya sini berapa ni? Hop. Ui. Depan kaki bo eh. Depan ya. Ui. Ha, ketuk. Jack tu. Tu. Bagi aku tarik tak? Kau tengok. Gagam aku. Wei, tiger lah tak? Tiger tak? Boleh. Ambil. Ai, cepat bro. Ambil je. Ambil lah. Tu. Tu nak ambil. Aduh. Sikit je kena. Sikit je kena. Nak ambil gila. Kau dah kena sini tadi. Tak ada saja nak lucukkan kau tidak nanti dia menang. Ha? Serius tak? Ya. Ha? Ya. Buat ah. Iyalah. Sangkut. Aduh, Wak Sopi ni sabotaj ah, Wak Sopi. Tiger kau buat tu. Betul. Kau saja. Kena skam oh. Lupi, tiger. Ribu sini.
Eh. Sini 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 gulung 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 nyatan. Gulung gulung. Oh, longgar longgar. Aduh, so air lah. Ribu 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 ribu. Jangan, jangan tam, jangan tam. Jangan tam. Ke depan tarik lah, macam kau main dekat kolam dua. Ha? Sini, tengok. Dulu, dulu. Tiger ni. Tiger, tiger. Ambil grip, ambil grip. Grip ya. Tiger, tiger, tiger. Ambil grip. Okay, sekejap. Stand by sekejap. Sikit. Cepat. Letak kau. Bibi atas, bibi bawah. Bibi bawah. Sini sini dia cepatlah. Mantap lah. Tak solid oh. Woi, makan juga. Tak solid. Apa macam mana kau hut? Semua sai-sai tu. Ni duduk sini. Okey. Kami boleh entah. Dah masuk buah. Masuk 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 ni. Okey guys. Kita dah habis mancing ah 10 jam. Dapat yang tu ya. Ikan kurang ramai sikit. Kita jumpa next content guys. Esok kita ada naga. Okey guys.